bab yang kedua struktur dan fungsi daun jadi untuk biologi KSSM tingkatan 5 ni kita akan cuba fahamkan tentang daun kita pergi secara khusus tentang daun jadi untuk daun ni secara keseluruhan ni pengenalan kepada bab ni kita akan cuba fahamkan tentang struktur kemudian daun ni juga kita akan cuba fahamkan tentang bukaan stoma Selalunya bukaan stoma ni ada pada bawah daun. Dia ada pada bawah daun. Tapi ada juga tumbuhan-tumbuhan yang dia tidak mempunyai daun. Bila dia tidak ada daun, maka stoma dia ada pada batang. Ataupun ada tumbuhan-tumbuhan yang uh, di bawah daun tu, dia bersentuhan. Ataupun dia uh, tertutup dengan air. Jadi dia terpaksa kena ada stoma pada bahagian atas daun. Jadi tapi selalunya dia di bawah daun dah, di bawah daun. Jadi kita akan cuba fahamkan tentang bukaan stoma yang dikawal oleh sel pengawal. Itu merupakan uh, epidemis ya, sel epidemis. Seterusnya dalam bab ni juga kita akan cuba fahamkan satu proses yang sangat-sangat penting yang berlaku di daun. Okey, iaitu proses fotosintesis. Jadi ini yang uh, ada di dalam bab yang kedua ini iaitu struktur dan fungsi daun struktur daun jadi kita ada struktur luar dan struktur dalam pembahagiannya dia ada struktur luar dan struktur dalam struktur luar ni dia ada bahagian daun iaitu yang dipanggil sebagai lamina dan kemudian kita ada petiol jadi kalau kamu nampak lukisan cikgu ni ni daun lah lamina tu kita panggil sebagai permukaan daun tu lamina Okey, bahagian daun yang leper, nipis, rata yang berwarna hijau. Bahagian daun. Kemudian di hujung tu, di sini ini sepatutnya dia ada uh, penyokong bagi daun tu. Okey, dia ada penyokong bagi daun tu. Yang agak keras tu kita panggil sebagai petiol. Jadi yang itu adalah bahagian petiol. Yang ini kamu boleh buka muka surat. Okay, muka surat 28. Ha, uh, adalah gambar rajah yang lagi elok lah Jadi cikgu lukis berdasarkan kemahiran cikgu lah melukis ni tak apa nak bagus Jadi sekadar yang boleh lah Jadi kita ada lamina, lamina kemudian kita ada petiol Kemudian kita cuba fahamkan apa lamina berdasarkan buku teks ya Nota cikgu ni adalah 100% berdasarkan buku teks jadi cikgu tak ambil rujukan daripada selain daripada buku teks ni lah ah uh, adalah sikit-sikit tapi boleh dikatakan lebih daripada 95% adalah datang daripada buku teks lamina bahagian daun yang leper hasil permukaan luas agar sel mengandungi kloroplas yang dapat cahaya matahari secara maksimum okey yeah. jadi dia ada permukaan permukaan yang luas agar sel tu dia mengandungi kloroplas dan dapat cahaya dari dalam segi dalam dalam keadaan yang paling maksimum sekali. Jadi memang keadaannya dia kena ada uh, keupayaan untuk dia dapat cahaya matahari. Okey dia dapat cahaya matahari. Kemudian nipis okey memudahkan gas meresap dengan cepat. Dia memudahkan gas meresap dengan cepat Berwarna hijaulah sebab dia ada kloroplas Kemudian dia rata <coughs> Itu adalah untuk lamina Bahagian daun Kemudian ada petiol di sini Petiol ni adalah tangkai daun Sambung lamina pada batang okay, Tangkai daun yang sambung uh, Lamina pada batang Tak susah lah ya uh, Struktur dia tu dia akan sambung daun kepada batang Sambungkan lamina pada batang Kemudian mengunjur ke dalam lamina bentuk jaringan urat. Kemudian dia ada jaringan-jaringan urat yang datang daripada petiol tu. Okey, ha, yang datang daripada petiol tu ada jaringan-jaringan urat yang akan menyokong lamina. Urat ni akan menyokong lamina. Semua ni ada dalam uh, muka surat 28 ni lah. Seterusnya kita ada uh, struktur dalam. Jadi struktur dalam ni mosaik daun. Ha kedudukan ataupun uh, struktur bagi daun tu susunan bagi daun tu. Jadi lamina daun tersusun tidak bertindih. Jadi dia akan cuba sedaya upaya daun tu kedudukan dia tidak bertindih antara satu sama lain. Jadi kalau satu daun, satu daun kat sini, dia tak bolehlah bertindih atas dia ada daun yang lain. Dia akan cuba elakkan sedikit untuk dia Daun yang atas tu dia tak bertindih Kemudian yang atas lagi pun tak bertindih okay. Sebab apa dia tak bertindih? Sebab kalau bertindih Cahaya matahari yang kena Dia akan kena yang atas saja Yang bawah dia tak kena Jadi dia tak nak macam tu Jadi struktur tu dia dia, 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 dia bina daun tu Agar tak bertindih antara satu sama lain Itu dalam keadaan adaptasi daun lah Untuk memastikan bahawa daun tu sendiri mendapat cahaya matahari pada kadar yang maksimum kenapa pentingnya cahaya matahari untuk menjalankan proses fotosintesis terima daun terima cahaya secara optimum seterusnya cuticle lamina daun jadi dekat dalam lamina daun tu dia ada cuticle dia ada epidermis, ada mesofil ada berkas vaskular Okay. Ada cuticle, epidermis, mesofil, berkas, vascular. Jadi ini adalah lukisan dia lah. Jadi kalau kamu tengok ni, cuticle ni adalah bahagian yang paling atas sekali. Dia berada pada atas, epidermis atas. <coughs> dia ada pada epidermis atas. Cuticle ni dia berlilin dan dia lutsina. Apa maksud berlilin? dia ada lilin pada layer dia lah pada lapisan dia tu untuk mengurangkan kehilangan air kemudian dia loop untuk membenarkan cahaya merentas ok merentas memasuki bahagian epidermis dan seterusnya ke mesofil palisade ni kita ada mesofil palisade epidermis atas adalah sel daun yang bahagian atas dia adalah loop lah dia cahaya boleh merentas pergi ke mesofil palisade. Kemudian mesofil palisad pula dia tersusun secara rapat. Sel dia ni tersusun secara rapat dan kalau kamu tengok dia mengandungi bilangan kloroplas yang banyak. Okey, dia mengandungi bilangan kloroplas yang banyak yang tinggi. Untuk apa? Untuk menjalankan proses fotosintesis. Jadi mesofil palisad ni, ni salah satu jenis mesofil adalah untuk memaksimumkan proses fotosintesis dia di situ yang paling banyak sekali berlaku proses fotosintesis. Dan keadaan dia sangat baguslah. Sebab apa? Sebab dia layer yang ketiga, lapisan yang ketiga dan dia dapat sepenuhnya cahaya matahari. Kemudian kita ada mesofil berspan. Okay. Ha, di antara satu sel dengan satu sel Di bawah mesofil palsat ni Dia ada mesofil berspan Span ni maksudnya dia ada rongga udara okay. Dia ada ruang-ruang udara Laluan udara untuk membenarkan udara tu lalu di antara satu sel ke satu sel yang lain. Sebab tu kita panggil dia mesofil berspan. Lain dengan mesofil palesat ni, dia padat. Antara satu sel dengan satu sel lain dia sangat padat. Kalau bahasa Inggeris dia panggil closely packed. Kemudian ada bahagian tengah ni, kita panggil sebagai tisu vascular yang terdiri daripada floem dan xylem. Okey. Kemudian ada epidermis bawah di mana terdapatnya sel pengawal Dan ro rongga udara yang membenarkan udara masuk dan keluar Yang dipanggil sebagai stoma Okey Jadi yang mengawal stoma ni Bukaan ni Adalah sel pengawal Jadi sekarang ni kita tengok kepada penerangan dia Cuticle Cuticle adalah lapisan berlilin Kalis air Halang air hilang secara berlebihan Kemudian dia adalah sinar Benar cahaya tembusi untuk dia pergi ke bahagian mesofil. Okey, dia pergi kepada mesofil terutama sekali mesofil pala ni. Jadi cikgu dah terang tadi tentang struktur dia. Jadi hopefully kamu boleh bayangkan dan kalau kamu ada nota ni kamu boleh terus tengok dekat nota tu lah. Okey, dekat nota dekat, gambar nota ni. Kemudian dia melapisi epidermis atas dan bawah. Jadi dia ada pada atas dan bawah. Okey, dia ada cuticle atas dan cuticle bawah. Kemudian kita pergi kepada epidemis. Epidemis ada epidemis atas, epidemis bawah. Epidemis atas adalah atas permukaan daun, bawah cuticle. Dia mesti di bawah cuticle. Dia tiada kloroplas, dia lutsina. Lutsina kenapa lutsina? Sama lah, benarkan cahaya untuk tembusi. Kenapa dia akan membenarkan cahaya untuk tembusi epidemis atas ni untuk dia pergi ke mesofil palasite? Dekat mesofil palasat ni kamu nampak yang hijau-hijau tu adalah kloroplast. Dia organel yang menjalankan proses fotosintesis. Okey. Jadi dia mesti luxina. Kemudian ada juga epidemis pada bahagian bawah. Okey, sel epidemis di bawah daun ada stoma yang terdiri daripada sepasang sel pengawal. Stoma tu adalah rongga udara tu ya. Bukaan tu yang akan dikawal oleh sepasang sel pengawal. Okey, dia akan dikawal oleh Uh, sel pengawal. Jadi hopefully kamu tak keliru lah ayat ni. Di stoma tu adalah bukaan dia, rongga dia, bukaan dia. Okey, yang dikawal oleh sel pengawal. Mungkin boleh. Okey, Seterusnya kita ada mesofil. Mesofil palesat. Mesofil palesat ni tersusun tegak padat. okay, tersusun tegak dan padat, dia tegak dan padat. Kemudian dapat cahaya secara maksimum. Tapak fotosintesis dia ada banyak kloroplas. okay, jadi dia ada banyak kloroplas. Cikgu sudah terang banyak kali dah tadi. Kemudian mesofil berspan ada dekat bawah ni, bahagian ni kita ada mesofil berspan sel tersusun longgar pergerakan gas karbon dioksida oksigen okey dia kurang kloroplas berbanding dengan mesofil palasat ha ni kalau kamu beli nota cikgu ni kamu kena buat satu lagi anak panah satu lagi garisan lah tertinggal lah. okey dia tertinggal pula dah ha jadi kamu tambahlah satu lagi cabang dia tu kurang kloroplas berbanding dengan mesofil palasat Seterusnya kita ada zilem berkas vaskular ni. Tisu vaskular berkas vaskular yang terdiri daripada zilem dan phloem. Angkut air, garam mineral, akar ke daun. Jadi daripada akar tu dia akan angkut air dan garam mineral. Mineral untuk ke daun. Untuk ke bahagian daun ni lah ke sini. Untuk daun tu menjalankan fungsi dia. Dinding tisu zilem, dia lignin dan tebal untuk beri sokongan kekuatan mekanikal pada daun. Ini dah ulang banyak kali tentang xylem. Kemudian, flowworm angkut hasil fotosintesis dari daun ke seluruh tumbuhan. Jadi, daripada daun ni, dia akan dibawa oleh flowworm ni, uh, hasil fotosintesis pergi ke akar, pergi ke batang, pergi ke rambut akar tu. Okey? Uh, jadi, itu adalah uh, struktur daun, luar dan dalam. Sebelum kita pergi kepada yang uh, bukaan stoma tu, jadi kita lihat dulu kepada transpirasi. Jadi apa proses transpirasi ni? Adalah proses kehilangan air dalam keadaan uap air secara sejatan dari daun ke atmosfera. Jadi ini melibatkan daun ya. Kalau baju tu kita tak boleh panggil transpirasi. Baju bukan daun. Mungkin kita boleh panggil dia evaporasi ke kan? apa ada lama lain lah Cikgu tak ingat lah Tapi untuk yang specifically untuk transpirasi ni Dia melibatkan sejatan dari daun ke atmosfera Jadi untuk proses transpirasi ni Air akan hilang daripada daun tu Hilang daripada tumbuhan tu Jadi kehilangan ni melalui proses transpirasi Okay Dia ha, 90% transpirasi ni berlaku pada daun Dan 10% lagi adalah pada batang dan bunga jadi boleh berlaku kehilangan pada batang dan bunga. Jadi apa faktor yang akan mempengaruhi kadar transpirasi ini? Yang pertama adalah keamatan cahaya. Yang kedua adalah kelembapan relatif udara. Yang ketiga adalah suhu. Yang keempat adalah pergerakan udara. Jadi ini ada graf dia. Ha, jadi kita ada empat faktor yang akan mempengaruhi kadar transpirasi. Semakin tinggi transpirasi, semakin tinggi kehilangan air pada tumbuhan tu. Jadi kita ada keamatan cahaya. Jadi semakin tinggi keamatan cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Semakin banyak cahaya, semakin tinggi kadar transpirasi. Kemudian kita ada kelembapan relatif udara. Jadi maksudnya semakin lembap udara. Kelembapan relatif udara semakin lembap udara. Lembab tu maksudnya apa Dia banyak kuantiti air pada udara Contohnya waktu hujan Waktu selepas hujan Waktu pagi Waktu malam Udara tu lembab Berbanding dengan waktu tengah hari Udara tu dia kering Ataupun tempat-tempat tertentu Contohnya gurun Gurun tu dia mempunyai kelembapan udara Relatif udara yang Kelembapan relatif udara yang Rendah kelembapan Dia kurang lembab jadi bila dia kurang lembap dia mudah kehilangan air. Sebab tu kelembapan udara dia semakin dia tinggi, kadar transpirasi dia semakin rendah sebab udara dah lembap. Okey. Jadi hopefully kamu boleh fahamlah. Jadi kelembapan relatif udara. Kemudian suhu, semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar transpirasi. Sama juga kelajuan udara atau angin lah. Semakin tinggi kelajuan udara, semakin tinggi kadar transpirasi. Jadi itu adalah proses transpirasi. Jadi sekarang ni kita pergi kepada bukaan stoma. Jadi stoma. Stoma yang ada pada bawah ni. Bukaan dia. Yang akan dikawal oleh sel pengawal. Bukaan stoma ni dia ada buka dia ada buka dan tutup. Nah, jadi stoma tu dia boleh terbuka dan tertutup lah. Jadi apabila dia terbuka Stoma ni bila dia terbuka mak maksudnya karbon dioksida boleh masuk. Kenapa karbon dioksida kena masuk? Supaya karbon dioksida boleh bergerak pergi ke mesofil bespan dan mesofil palisade. Jadi bila dia pergi ke mesofil palisade, jadi karbon dioksida tu akan digunakan dalam proses fotosintesis. Tapi masalahnya kalau stoma ni tertutup, jadi karbon dioksida tak boleh nak masuk. Jadi bila dia tak boleh nak masuk, dia tak boleh nak me memberi uh, sumber karbon dioksida kepada mesofil palsat ni. Jadi mesofil palsat ni tak boleh jalankan proses fotosintesis. Tak boleh nak habiskan proses fotosintesis tu sebab karbon dioksida tak boleh masuk. Sebab itulah sel pengawal ni penting dalam mengawal bukaan stoma. Sama ada dia nak tutup ataupun dia nak buka. Jadi kita pergi dulu kepada macam mana bukaan stoma tu dia terbuka. Ha, jadi dia ada dua keadaan di sini yang mana kamu nak kena faham kan. Yang pertama adalah sel pengawal ni akan ambil ion kalium. Okey, dia akan ambil ion kalium. Yang kedua dipengaruhi oleh kepekatan sukrosa. Bukaan ni dipengaruhi oleh pengambilan ion kalium. Satu lagi dipengaruhi oleh kepekatan sukrosa. Boleh ya? Itu adalah untuk buka. Buka maksudnya stoma ni dia terbuka karbon dioksida boleh masuk dan bila fotosintesis berlaku fotosintesis berlaku dia akan hasilkan oksigen jadi oksigen ni perlu lalu dekat mesofil bespan ni untuk dia keluar daripada stoma untuk dia keluar daripada daun tu ok dia keluar daripada daun tu jadi yang ini kamu boleh lihat pada muka surat 31 muka surat 31 ada dalam buku teks ya boleh baca dalam buku teks pun tak ada masalah. Kamu tak beli note cikgu dah ulang banyak kali kan. Ha, nak bagi tahu cikgu tak ada nak promote, nak paksa kamu beli buku nota ni tak tak beli pun tak apa. Boleh guna buku teks, okey. Ha, cuma bukan nak nak puji nota ni lah cuma kadang, kadang buku teks tu dia tebal kan banyak. Contohnya buku teks KSSM Biology ni ada dekat 300 muka surat. Dan cikgu telah packkan dia kepada 48 muka surat sahaja. Okay. Dan bila kamu dengar tu mungkin ada yang benda-benda yang tak ada tu mungkin kamu boleh tambah kemudian-kemudian pada nota kamu. Okey, sel pengawal akan ambil ion kalium. Ni, dia akan ambil ion kalium, ion kalium akan masuk ke dalam sel pengawal. Jadi ion kalium akan masuk ke dalam sel pengawal. Jadi di sini ni dia ada ion kalium. Ion kalium. Ni not, ni gambar rajah ni kamu boleh tengoklah. Yang ni dalam muka surat 32. Cuba kecilkan lagi. Ion kalium Ion kalium tu dekat mana? Kat sini lah Jadi ion kalium ni akan buat akan pergi ke mana? Dia akan masuk ke dalam Sel pengawal Okey, Dia akan masuk ke dalam Sel pengawal K plus Akan masuk ke dalam sel pengawal Okey. Ion kalium akan masuk ke dalam sel pengawal Keupayaan larutan dalam sel pengawal akan meningkat Ingat ya, bila kalium ni masuk dalam sel pengawal Dia akan menyebabkan keupayaan larutan dalam sel pengawal jadi meningkat Maksudnya dalam sel pengawal tu Dia jadi hipertonik Dia jadi hipertonik dalam sel pengawal Kita tak cerita tentang Kita tak cerita tentang uh, larutannya Larutan hipertonik tu yang masa tingkatan 4 dulu. Ni bukan tentang larutan. Ni cerita tentang dalam sel pengawal tu dia jadi hipertonik. Keupayaan larutan akan meningkat. Ini menyebabkan keupayaan air dalam sel akan turun. Keupayaan air, air akan berkurang dalam sel pengawal ni. Ha, uh, sebab apa? Sebab dia jadi larutan yang pekat. Dia jadi dalam sel pengawal tu jadi uh, keadaan yang pekat lah. Sitoplasma itu akan pekat. Akan menyebabkan air dari sel epidemis... Air dari sel epidemis... Okey. Dari sel epidemis yang tepi-tepi ini... Meresap masuk ke dalam sel secara osmosis. Jadi, dia akan masuk air pula. Jadi, air akan bergerak masuk pula. H2O. H2O. Akan masuk. Okey. Dan seterusnya, bila ada penerusan kemasukan air masukkan air dan ion kalium, sel pengawal akan jadi segah. Dia akan segah, dia akan jadi lebih kembung, dia akan jadi lagi lagi besar yang menyebabkan sel pengawal tu dia melengkung keluar. Okey, dia ada sini. Air dari sel masuk ke dalam sel secara osmosis, sel pengawal jadi segah, lengkung keluar menyebabkan stoma terbuka. Ni yang tengah-tengah hitam ni adalah stoma terbuka. Jadi bila stoma terbuka boleh masuk. Okey, boleh masuk. Apa yang boleh masuk? Karbon dioksida boleh masuk. Jadi itu yang berlaku waktu sel pengawal ambil ion kalium. Sekali lagi cikgu ulang secara ringkas ya. Ion kalium akan masuk ke dalam sel pengawal bila dia masuk ke dalam sel pengawal dalam sel pengawal tu akan menyebabkan keupayaan larutan dalam sel pengawal meningkat dia jadi hipertonik keupayaan air akan turun apabila dia tinggi ion kalium dalam sel pengawal ingat ya osmosis berlaku pada uh, keadaan tinggi air air akan bergerak ke kawasan rendah air jadi air itu tinggi dekat kawasan epidemis luar dia akan bergerak masuk ke dalam sel pengawal secara osmosis untuk dia seimbangkan lagi okay? untuk untuk ada keseimbangan air itu nanti jadi sel pengawas sekarang ni akan jadi segah lengkung keluar ha, akan terbuka jadi kalau kamu tak masih tak faham lagi tentang air ni kan larutan ni hipotoni hipotoni isotoni mungkin nanti cikgu boleh terangkanlah secara lagi mendalam dekat kamu ataupun ulangan kepada kamu jadi mungkin kita boleh buat satu kelas untuk Google Meet ni kan secara online uh, ha, cikgu boleh terang kepada kamu lah tentang uh, larutan ni. Okey. Seterusnya kita ada kepekatan sukrosa. Jadi kepekatan sukrosa ni selalunya dia melibatkan apabila siang. Sebab apa siang? Siang ni dia ada cahaya matahari. Bila ada cahaya matahari, cahaya matahari itu akan digunakan untuk proses fotosintesis. Jadi dia akan ada fotosintesis. Di dalam kamu kena ingat di dalam sel pengawal ni kamu nampak yang sel pengawal ni dia ada juga kloroplas. Jadi dekat sini sekarang ni kita tahu mesofil palisad, mesofil berspan, sel pengawal ni dia ada kloroplas. Sel pengawal ada kloroplas. Jadi bila ada kloroplas dia boleh menjalankan proses fotosintesis. Jadi dalam sel pengawal ni boleh menjalankan fotosintesis dan menghasilkan gula. Okey, boleh menghasilkan gula dan di sini dia akan hasilkan jenis gula sukrosa. Dan sukrosa ni akan tinggi dan pekatlah menyebabkan keupayaan air dalam sel pengawal turun. Ha, yang pertama tadi yang sebelum tadi disebabkan oleh kalium, ion kalium. Ion kalium tu menurunkan keupayaan air dalam sel pengawal yang bawah ni disebabkan oleh sukrosa yang ada dalam sel pengawal menurunkan keupayaan air air itu rendah air dekat luar tu lagi tinggi kat dalam tu jadi hipertonik juga disebabkan oleh gula sukrosa ni tadi dia hipertonik disebabkan oleh ion kalium air dari sel epidermis akan meresap masuk ke dalam sel pengawal secara osmosis sama juga lah. Okey, air akan meresap masuk disebabkan tadi adanya sukrosa. Okey, adanya sukrosa. Sel, uh, sel pengawal akan segah melengkung keluar. Stoma akan terbuka. Kemudian, stoma uh, tertutup. Okey, uh, stoma tertutup. Sel pengawal buang ion kalium yang pertama kalium, ayam kalium ni bergerak keluar dari sel pengawal. Keupayaan larutan dalam sel pengawal menurun. Keupayaan air dalam sel pengawal menaik. Air dari sel pengawal meresap keluar dari sel secara osmosis ke sel epidermis. Sel pengawal menjadi flasik. Flasik tu maksudnya dia hilang air. Okay, dia hilang air dan dia dah tak segah. Dia tertutup lah. Okay, dia tertutup. Ini kat sini dia punya penerangan ada keluarnya ion kalium, air pun akan keluar dan kemudian dia akan tertutup. Dia jadi flasik. Dia terbalik dengan yang atas ni, terbalik. Sebab tu dalam biologi kadang-kadang kita tak perlu ingat semua. Kamu ingat satu ni sahaja dan semestinya dia berbeza dengan yang yang bawah ni. Okey? Ha, dia berbeza dengan yang bawah tu. Kemudian sama juga untuk kepekatan sukrosa ni tiada cahaya matahari sukrosa rendah air di dalam sel pengawal tu tinggi kemudian menyebabkan air dari sel pengawal keluar jadi bila air tu dah keluar sebab dia bergerak daripada kawasan air tinggi ke kawasan air rendah ya untuk osmosis sel pengawal jadi flasid dan Stoma akan tertutup dia terbalik dengan yang atas ni jadi itu sajalah untuk yang bukaan stoma ni. Hopefully kamu boleh faham. Cikgu sangat-sangat mengharapkan kamu boleh faham lah. Okay. Dan kita akan masuk untuk fotosintesis. Sebelum kita pergi mendalam tentang proses fotosintesis ni, kita kena cuba, ha cuba fahamkan tentang sejarah fotosintesis dulu. Jadi dia melibatkan saintis-saintis, pengkaji-pengkaji yang cuba nak faham tentang apa yang berlaku pada tumbuhan ni dan kenapa dia sangat penting kepada kehidupan uh, di muka bumi. <coughs> Jadi kita ada sejarah fotosintesis. Yang ini kamu boleh lihat pada muka surat 40 ya, buku teks. Muka surat 40. Cik tu kawan warna merah lah. Muka surat 40. <coughs> Jadi dia ada beberapa pengkaji yang ada dalam buku teks tu lah. Kalau nak ikutkan ada dua saja, John Baptist Van Hermon. Kemudian ada Joseph Priestley. Uh, tapi tak apalah cikgu ada uh, sedikit penambahan di sini. Okay, uh, ni ada buku rujukan sebelum ni, cikgu cuba terangkan kepada kamu. Tapi yang pentingnya kalau ikut buku teks ni adalah Van Helmont ni. Kemudian kita ada Joseph Priestley. Ada dua nama ni yang ada disebut dalam buku teks kamu. <tuh> Jadi sekarang cikgu cuba terangkan. Kemudian pada tahun 19, ni bukan 1992 ya. 1940, nanti kamu betulkan lah kalau cikgu tersilap dalam kamu beli buku tu, beli betulkan 1940 Van Helmon, kaji tentang pemakanan tumbuhan, jadi apa yang dia buat, dia uh, dia tanam pokok okay dia tanam pokok uh, dari batangnya lah kalau nampak situ, ada satu tu dia tanam pokok berat 2.3 kilogram, ok uh, kemudian dia siram lah pokok tu bila dia siram, tumbuhlah daun-daun. Jadi, kemudian, bila dah besar lagi, sehinggalah uh, dah besar, dah ada daun yang sangat-sangat rimbun, batang yang agak tebal, selepas lima tahun. Okay, selepas lima tahun, dia keluarkan apa ni pokok tu daripada pasu dia, kemudian dia timbang. Jadi, ada penambahan kepada berat iaitu daripada 2.3 kilogram, dia jadi 77 kilogram. Jadi, maksudnya ada penambahan kepada berat pokok tu yang berada di dalam pasu. Okey, berada di dalam pasu, berada di dalam tanah. Jadi, maksudnya ada sesuatu yang berlaku pada pokok tu yang menyebabkan dia dapat membesar. Ada pemakanan yang berlaku yang menyebabkan dia dapat membesar. Jadi, ada dua antaranya sebab kenapa dia boleh membesar. Yang pertama, dia dapat makanan, nutrien daripada tanah. Ha, tapi, walaupun tanah tu dia tak ada beza sangat berat dia masih lagi 90 kg. Jadi ada sesuatu selain daripada tanah tu yang memberi dia makan. iaitu proses fotosintesis. Dia jalankan proses fotosintesis tu dia dapat makanan dia sini dia dari segi gula. Ha jadi situlah sedikit idea permulaan ada proses fotosintesis ni yang menyebabkan dia dapat membesar. Okey. Ha dia dapat membesar, membesar, bertumbuh. Kemudian pada tahun 1770 John Eigenhaus nyatakan cahaya klorofil penting dalam ubah kandungan udara. Jadi proses fotosintesis tu pastilah kamu tahu kan. Dia menggunakan karbon dioksida, dia menghasilkan oksigen. Jadi bila dia guna karbon dioksida, kandungan udara melibatkan karbon, karbon dioksida tu akan berkurang. Kandungan udara melibatkan oksigen akan bertambah. Jadi John Eigenhaus. Kemudian kita ada yang ini nama penting sebab dia ada dalam buku teks ni. Uh, Joseph Priestley. Dia buat kajian tentang pokok dan tikus. Tapi ada juga yang kata dia guna lilin juga. Tapi dalam buku teks ni tidak ada. Okey. Ha, uh, tidak ada tentang lilin tu. Jadi dia letakkan tikus ni dalam balang kaca. Kemudian tikus ni mati. Jadi maksudnya ada sesuatu yang berlaku pada tikus tu yang menyebabkan keperluan dia terhad ataupun keperluan dia habis yang melibatkan udara tu sendiri. Jadi maksudnya ada sesuatu di udara tu yang digunakan oleh tikus tu untuk dia teruskan kehidupan. Tapi masalahnya bila dia duduk dalam punya balang kaca tu, balang kaca tu lama kelamaan udara tu dia habis iaitu oksigen lah. Jadi bila oksigen habis digunakan dia mati. Kemudian dia letakkan tikus tu bersama-sama dengan pokok tapi masalahnya tikus tu tak mati. Dia teruskan kehidupan dia, dia dapat hidup. Jadi ada sesuatu yang dihasilkan oleh pokok tu menyebabkan tikus tu terus dapat hidup. Okey, iaitu oksigen tu sendirilah. Ha, jadi sedikit dia punya uh, permulaan dia, bibit-bibit pengenalan dia bahawa ada sesuatu yang berlaku pada pokok tu sangat-sangat penting bagi kehidupan di muka bumi ni, iaitu proses fotosintesis. Kemudian pada tahun 1780, ini ya tak ada dalam buku teks, sepatutnya tak payahlah risau sangat ya. Jadi John Sennebier okay, nyatakan tumbuhan perlu karbon dioksida untuk bebas oksigen. Jadi dia perlukan karbon dioksida dalam proses fotosintesis tu. Kemudian pada 1842, Robert Mayer nyatakan fotosintesis tukar tenaga cahaya ke kimia. Kimia ni tenaga apa? Yang glukosa tadi. Ha, glukosa tu adalah tenaga yang tersimpan lah. Dia adalah tenaga kimia. Jadi dia tukarkan cahaya ke tenaga kimia. Kemudian pada tahun 1905, F.F. Blackman nyatakan fotosintesis ada dua peringkat. Dia ada fasa cahaya, fasa gelap. Ataupun dia ada tindak balas cahaya, dia ada tindak balas gelap. Apa maksud tindak balas cahaya? Menggunakan cahaya lah. Tindak balas gelap tidak menggunakan cahaya. Jadi selalunya orang confused, dia ingat tindak balas gelap ni berlaku pada waktu malam. Tak ya. Tindak balas gelap sebenarnya banyak berlaku pada waktu siang. Sebab apa? Sebab dia dapat sumber dia untuk dijalankan tindak balas gelap pada tindak balas cahaya. Jadi, tindak balas cahaya hasilkan banyak daripada sumber-sumber uh, tindak balas dia tu untuk dia teruskan tindak balas. Iaitu, tindak balas gelap dapat sumber daripada tindak balas cahaya. Dan tindak balas cahaya ni tinggi pada waktu siang. Jadi, maksudnya tindak balas gelap pun tinggi pada waktu siang. Kemudian, 1937, Robert Hill tunjukkan chloroplasts masih bebas oksigen walau diasing dengan tumbuhan. Jadi, kloroplast ni masih bebaskan oksigen. Dan uh, penyelidikan tentang fotosintesis ni, dia semakin lama, semakin mendalam lah. Semakin lama, semakin banyak. Banyak-banyak teori yang dihasilkan daripada penyelidikan di dalam makmal ni untuk beri lebih kefahaman tentang apa yang berlaku dalam proses fotosintesis ni. Okay? Uh, dan dia agak mendalam lah dan agak susah sebenarnya. Cikgu dulu pun waktu matrikulasi pun hempas pulas juga untuk faham dan ingatkan proses terutama sekali tindak balas cahaya, tindak balas gelap yang ada kitaran apa yang berlaku tu. Tapi tak apalah yang tu. Kemudian tak payah pening sangat. Jangan risau sangatlah. Kemudian apa yang penting dalam proses fotosintesis ni, organia yang terlibat dengan aktifnya adalah kloroplas. Oh, hmm, Kloroplas ni dia ada membran luar dan membran dalam. Ni adalah struktur dia lah yang uh, melapisi dia. Membran luar dan membran dalam. Kemudian dia ada tilakoid. Jadi tilakoid ni adalah stack-stack ni. Okey, kamu nampak ni stack-stack ni, itu adalah tilakoid. Jadi tilakoid ni kantung bercakera, ada klorofil, dia ada menjalankan proses tindak balas cahaya. Jadi di situ di tilakoid ni akan ada tindak balas cahaya. Nanti kita akan cuba fahamkanlah macam mana tilakoid ni Menjalankan tindak balas cahaya Dan dia akan menghasilkan ATP Kemudian NADPH ha, Ini sebab ada dalam buku teks Jadi cikgu kena terangkan jugalah Dalam tilakwa ini Kemudian kita ada granum Jadi granum Granum ni adalah stack of tilakwa ini Jadi kantung bercakera ni Dia Ada banyak Dia membentuk satu stack Okey ha, Dia membentuk satu stack dia ada lapisan tilakoid lah. Kemudian lamela. Lamela ni adalah bridge. Macam jambatan ni. Dia ada macam menghubungkan satu granum dengan satu granum yang lain. Kemudian ada stroma. Jadi stroma ni yang ruang dia. Ruang di dalam koroplas ni. Stroma ni adalah bendera tidak berwarna. Ni adalah tapak untuk tindak balas gelap. Jadi tindak balas cahaya berlaku di tilakoid. Kemudian bahan-bahan daripada tindak balas cahaya sebagai contoh ATP NADPH akan masuk ke dalam stroma untuk dia ikat karbon dioksida. Jadi, bila dia ikat karbon dioksida, karbon dioksida tu akan digunakan untuk penghasilan glukosa nanti. Okey, untuk penghasilan glukosa. Itu adalah struktur dia lah. Yang ni kamu boleh lihat pada muka surat 42. Okey, 42. Jadi, boleh tambah lah yang mana tak cukup kamu tambah. Kamu letakkan sticky note tu kan. Kamu beli sticky note, kamu tambah dekat mana-mana bahagian kosong ni uh, untuk mungkin ada cikgu tertinggal lah. Okey, mungkin ada cikgu tertinggal. Kemudian kita pergi kepada tindak balas cahaya dan tindak balas gelap yang berlaku di dalam proses fotosintesis. Jadi, secara overall ya, yeah, dia uh, ini ada dekat muka surat 40, tadi 40 apa? Tadi 42. Okey, okay, okay, cikgu sebut 42 lah kan muka surat 44 ni kita ada satu persamaan kimia tentang tindak balas keseluruhan fotosintesis. Jadi dalam proses fotosintesis ni dia akan gunakan 6 karbon dioksida. 6 karbon dioksida. Ada dekat bawah tu ya. Kau boleh tengoklah dalam buka buku rujukan tu. Bukan buku rujukan, buku teks. Kemudian dia akan gunakan 12 air. Okey. Dia akan hasilkan satu molekul glukosa, enam oksigen, enam air. Dia akan gunakan tenaga cahaya dan klorofil. Jadi itu adalah persamaan kimia lah, persamaan kimia uh, tentang fotosintesis. Jadi ada enam karbon dioksida, dua belas molekul air, satu molekul satu molekul uh, glukosa, enam air, enam oksigen. Uh, saya aku tak adalah pandai sangat tentang persamaan samaan kimia ni. Dulu last belajar pun waktu matrikulasi ada belajar tentang kimia. Last kita tinggal dah. Okay. <coughs> okay. Fotosintesis dipengaruhi oleh kepekatan karbon dioksida, cahaya, suhu. Ini yani antara yang mempengaruhi fotosintesis. Um, proses fotosintesis. Jadi kalau cahaya merah ni diserap oleh klorofil cahaya biru diserap oleh keratinoid sebelum pindah ke klorofil. Jadi sebab yang ini ada dalam kamu punya uh, buku teks kan. Jadi cikgu kena terangkan lah. Jadi dia ada serapan cahaya oleh uh, bahagian-bahagian komponen-komponen tertentu di dalam kloroplast tu sendiri. Ha, uh, jadi kalau cahaya merah ni diserap oleh klorofil, cahaya biru diserap oleh keratinoid. Kemudian bau belah pindah ke klorofil. Ha, uh, dia serap dulu di keratonoid baru dia pindah ke klorofil. Kenapa dia kena ada penyerapan ni nanti kita akan cuba fahamkan. Kenapa ada serapan cahaya ni kenapa? Kita akan cuba fahamkan lah. Ha, ada complicated sikit gambar rajah dia tu kan. Jadi kat sini dia ada graf yang nak tak nak kamu kena lah kewujudan graf ni. Yang pertama adalah suhu. Jadi kalau tempoh kadar fotosintesis ni akan semakin lama semakin meningkat sehingga dia mencapai optimum sehingga dia mencapai optimum iaitu pada suhu 25 darjah Celsius ke 30 darjah Celsius. Jadi kalau dah tinggi daripada tu kadar fotosintesis akan menurun. Sebab apa? Suhu tinggi akan mengganggu proses fotosintesis. Uh, Okey, suhu yang tinggi akan mengganggu proses fotosintesis. Tapi yang ini berbeza ikut tumbuhanlah. Ini bukan kita boleh letak dia dalam satu bakul yang sama Semua tumbuhan dia sama, tak Okey, yang ini cikgu ikut dalam buku teks Dia tulis optimum pada 25 darjah celsius hingga 30 darjah celsius Kalau suhu terlalu tinggi, dia akan musnahkan enzim ha, Ingat ya, dalam proses fotosensis ada penggunaan enzim Tapi kamu tak belajar tentang enzim-enzim ni Jadi tak perlulah Ha ada banyak enzim yang terlibat dalam proses fotosintesis ni. Ingat ya, eh, enzim tu bukan terlibat dengan proses pencernaan saja. Dia juga terlibat dalam penghasilan ATP yang di respirasi sel tu. Ada enzim juga. Pembekuan darah pun ada enzim juga. Fotosintesis pun ada enzim juga. Jangan ingat enzim tu digunakan untuk proses pencernaan saja. Tak ya. Ha, jadi dalam proses fotosintesis pun ada enzim yang digunakan juga dan apabila suhu tinggi dia akan nyah asli ataupun enzim tu akan musnah maksudnya kita panggil denatured jadi di sinilah optimum dia 25 darjah Celsius ke 30 darjah Celsius kemudian kadar fotosintesis keamatan cahaya jadi keamatan cahaya ni kamu boleh lihat muka surat 46 ya 46 dia ada dua kepekatan karbon dioksida jadi semakin pekat karbon dioksida ni, ni kepekatan karbon dioksida 0.13. Jadi dia punya kadar fotosintesis tinggi sikit lah. Sebab apa yang bawah ni adalah kadar foto, apa ni karbon dioksida 0.03. Semakin tinggi cahaya ni, semakin tinggi cahaya ni, semakin tinggi kadar fotosintesis hinggalah dia capai satu tahap yang dia tak boleh lagi lebih daripada tu. Okey, dia tak boleh lebih daripada tu. Dia seolah-olah macam kita bawa bas kan? Bila kita naik bas tu Ada tiga orang Bas boleh bawa lah tiga orang Kalau ada empat orang Bas boleh bawa lah Empat orang Tiga Empat Kemudian ada tujuh orang Bas boleh bawa lagi lah tujuh orang Jadi maksudnya graf tu akan lama Makin lama makin meningkat Tapi pada satu tahap Bas tu tak boleh bawa dah lebih Walaupun penumpang dia ada lebih daripada 42 kan satu bas mungkin 42 orang tapi tak boleh ada 52 orang pun 42 saja yang boleh naik Ada 60 pun 42 saja yang boleh naik Contohnya kloro plus tu boleh jalankan uh, Contoh lah ya cikgu tak tahu lah Mungkin dia boleh jalankan 42 Tindak balas cahaya Tindak balas fotosintesis ni Kalau ada banyak cahaya pun Ada banyak karbon dioksida pun Tetap dia boleh hasilkan 42 saja Itu dah limit dia dah Okay Cikgu harap kau boleh faham tu Kemudian kita ada kepekatan gas karbon dioksida. Sama juga gas karbon dioksida ni semakin lama semakin tinggi kadar fotosintesis dia kalau gas karbon dioksida ni semakin tinggi. Tapi dia akan capai tahap maksimum lah. Sebab apa? Contohnya kita ada kloroplast. Kita analogikan dia sebagai bas. Kalau semakin meningkat karbon dioksida, semakin meningkat penumpang dia ni, bas boleh bawa tak ada masalah. Tapi bila dah sampai tahap 42 orang, bas tetap akan boleh bawa 42 orang. Kalau dia tinggi lagi, dia 52 52 orang ada, dia tak boleh bawa 52 orang. 42 juga yang boleh naik bas tu. Okey, sebab apa dah maksimum, dia tak boleh bawa lebih muatan. Kalau tidak nanti akan bahaya kepada bas tu. Okey, ha, yang itu yang berlaku lah. Dalam a uh, uh, fotosintesis ni dipengaruhi oleh tiga keadaan ni, kepekatan gas karbon dioksida, keamatan cahaya dan suhu. Ini yang, yang tu muka surat 46. Jadi cikgu dah terangkan sikit tentang yang itu. Sekarang ini, kita pergi pada bahagian yang penting yang agak susah sikit. Okey. Ah itu tindak balas cahaya dan tindak balas gelap. Kita pergi dalam proses fotosintesis ni dia ada tindak balas cahaya dan gelap. Kita pergi dulu kepada tindak balas cahaya. Jadi bila sebut tentang tindak balas cahaya ni dia berlaku <coughs> di tilakoid. Jadi kalau menampak gambar rajah ni, ini kita ada tilakoid kita ada kloroplas. Ha sorrylah. Kita ada kloroplas. Kloroplas. Jadi kalau nak nampak tindak balas cahaya, dia berlaku di tilakoid. Tindak balas cahaya, TC. Kamu tak boleh guna singkatan TC ya. Ha ya ni bukan singkatan yang digunakan secara scientifically untuk merujuk kepada tindak balas cahaya ni cikgu nak mudahkan. Cikgu tulis dah tindak balas cahaya. Tindak balas gelap. Jadi tindak balas cahaya ni dia berlaku pada tilakoid ataupun granum tapi lagi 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 betul adalah tilakoid lah. Jadi di tilakoid itu ada klorofil. Kemudian ada bahan-bahan tertentu yang akan keluar daripada tindak balas cahaya dihasilkan oleh tindak balas cahaya akan masuk ke tindak balas gelap. Iaitu kita ada ATP dan kita ada NADPH. Ha, jadi tolong betulkanlah kalau cikgu tersalah dalam nota kamu tu NADPH ni. Dia ada H. Okey kalau cikgu bubuh NADP saja salah lah. Okey. Dia ada NADPH ATP yang akan masuk dalam tindak balas gelap ni. Kemudian dia akan gunalah, dia akan gunakan tenaga ni, dia akan gunakan hidrogen ni, kemudian dia akan hasilkan dia akan hasilkan di sini glukosa. Okey, glukos. Okey, dia akan hasilkan glukos dalam penghasilan dia nanti. <coughs> Okey, sekali, sekali lagi ya. Dalam proses tindak balas cahaya, dalam proses tindak balas cahaya uh, akan cahaya akan digunakan dalam tindak balas cahaya ni oleh klorofil. Kemudian cahaya tu juga akan digunakan untuk tukar untuk pecahkan air. Okey? Uh, waktu tindak balas cahaya ni dia akan pecahkan air dia akan gunakan cahaya tu sendiri. Jadi ada penggunaan air dalam tindak balas cahaya. Jadi bila dia gunakan air itu nanti dia akan bebaskan oksigen. Jadi tindak balas cahaya dia guna air, dia bebaskan oksigen dan akan hasilkan daripada tindak balas cahaya tu adalah NADPH. Okey, dia akan hasilkan NADPH dan dia akan hasilkan ATP. Dia akan hasilkan NADPH, dia akan hasilkan ATP. Kedua-dua ni akan masuk ke dalam tindak balas gelap. Okey, kedua-dua ni akan masuk ke dalam tindak balas gelap. Dan dalam tindak balas gelap akan guna juga karbon dioksida. Jadi karbon dioksida akan masuk dalam kitaran tindak balas gelap ni. Dia akan gunakan ATP, NADPH dia akan hasilkan glukos. Dan dalam tindak balas gelap akan hasilkan uh, balikkan asal balik di tempat dia dah guna NADP H tu dia dah ambil, dia tinggallah NADP saja, ADP saja. Dan itu akan masuk semula dalam tindak balas cahaya Jadi bila dia masuk balik dalam tindak balas cahaya Dia akan gunakan air Dia gunakan cahaya Dia akan bebaskan oksigen NADP ni akan jadi NADPH ADP ni akan jadi ATP Keluar balik daripada tilakoid Masuk dalam kitaran Tindak balas gelap ni Jadi dia akan guna juga karbon dioksida Dan akan bebaskan glukosa Kemudian bila dah guna ATP dan ADPH ni, ATP dia akan jadi ADP. Dia guna tenaga lah. Kemudian NADPH ni jadi NADP saja. H ni dah hilang, dia dah guna H tu. Yang ini pula akan masuk dalam tindak balas cahaya. Dalam tindak balas cahaya dia akan gunakan air, air ni akan sesuatu berlaku pada air tu dan dia akan gunakan cahaya. Dia akan bebaskan oksigen. Kemudian ada bahan-bahan tertentu hasil daripada tindak balas cahaya tadi akan keluar daripada tilakoid masuk ke stroma iaitu ATP dan ADPH. ATP ni akan masuk dalam kitaran tindak balas gelap dan ADPH ni akan masuk dalam kitaran tindak balas gelap yang berlaku di stroma. Tindak balas gelap ni juga akan gunakan karbon dioksida Kemudian hasil daripada penggunaan karbon dioksida ATP dan ADPH dia bentuk glukosa dia okay, dia bentuk glukosa. Jadi sekarang ni ATP ni dah keluar balik jadi ADP sebab dia dah guna fosfat satu tu. Tenaga tu telah digunakan. NADPH ni akan keluar sebagai NADP saja yang awal dia tu. Kemudian masuk balik dalam tindak balas cahaya. Itulah kitaran dia. Jadi maksudnya bila sebut tentang tindak balas cahaya ni, dia adalah menggunakan cahaya di tilakoid. Tilakoid ni ada Klorofil uh, punya pigmen tu, pigmen klorofil tu, pigmen hijau ni yang akan menyerap cahaya. Dia gunakan cahaya. Tapi untuk stroma ni dia tak guna cahaya. Dia hanya guna karbon dioksida, ATP dan ADPH dan ada beberapa bahan lah, tapi tak guna cahaya. Sebab tu kita panggil dia tindak balas gelap. Dan tindak balas cahaya ni dia berlaku waktu waktu bila? dia berlaku waktu siang sebab adanya cahaya. Jadi bila dia banyak berlaku waktu siang ATP dan ADPH ni banyak dihasilkan waktu siang. Tindak balas gelap ni banyak juga akan berlaku pada waktu siang. Sebab apa? Waktu siang lah ada sumber-sumber bahan-bahan untuk digunakan. Kamu jangan ingat tindak balas gelap berlaku banyak dekat waktu malam ya. Bukan tak berlaku, dia berlaku juga waktu malam. Tapi bila sumber dia banyak, jadi dia akan bekerja pada waktu yang sama lah. Sebab tu tindak balas gelap berlaku banyak pada waktu siang. Cikgu dah ulang banyak kali ni ya untuk bahagian ni cikgu tak tahulah cikgu harap sangat-sangat kamu faham. Kalau tak faham boleh request kat cikgu mungkin cikgu boleh buat online classes ke untuk kamu sahaja. Tak ada masalah boleh ya. Okey sekarang ni kita pergi go on detail lah sekali lagi. Ha dari segi uh, benda yang lain pula. Sekarang kita pergi secara lebih mendalam sedikit untuk tindak balas cahaya. Tadi yang sebelum ni kita pergi kepada struktur yang ini okay, struktur yang ini secara uh, keseluruhan apa yang berlaku dalam tindak balas cahaya dan tindak balas gelap cikgu tak nak terang tadi ya banyak kali dah cikgu ulang tentang dalam kitaran ni ya terang lagi tak tahulah okey kemudian untuk tindak balas cahaya saja kita kena selarikan maklumat yang ada dengan buku teks buku teks muka surat 44 ni sebab dalam buku teks muka surat 44 ni ada banyak benda yang nak tak nak cikgu kena terang kepada kamu dan cikgu sebenarnya risau takut kamu tak faham sebab dia agak complicated sebenarnya tapi tak apalah cikgu cuba okey ha uh, yang ini kita berlaku di tilakoid ya tilakoid yang ni dalam tilakot, lah dalam tilakoid okey uh, ni tilakoid space ruang tilakoid ruang tilakoid dalam ni jadi dia berlaku di tilakoid dan di tilakoid ni dia ada seolah-olah macam satu sistem dia ada sistem yang lain satu lagi. Okey, dia ada dua sistem di sini. Jadi kamu jangan pening kepala lah. Okey. Dia nak bagi tahu ada satu sistem, kemudian dia ada satu sistem yang lain. Okey, tindak balas cahaya. Tindak balas cahaya mestilah pada permulaannya dia akan gunakan cahaya, dia bersandarkan cahaya. Jadi cahaya digunakan. Cahaya digunakan. Jadi pada permulaan ni dia ada air. Air ni akan dipecahkan dengan secara tak langsung oleh cahaya menggunakan proses fotolisis. Jadi proses fotolisis ni akan pecahkan molekul air ni jadi dua molekul hidrogen ion, ion hidrogen dan setengah lah satu per dua oksigen. Dia akan pecahkan. Jadi dia ada sumber, dia ada supply dua molekul hidrogen ion ni. Dan dia ada oksigen yang terhasil daripada proses tindak balas cahaya. Kan oksigen? Oksigen tadi yang atas ni. Tindak balas cahaya akan hasilkan oksigen. Jadi, situ adalah penghasilan oksigen. Okey, boleh ya. Dan pada waktu yang sama, dia akan bebaskan dua molekul elektron. Hasil daripada pemecahan molekul air ni. Oleh proses fotolisis. Kalau dalam buku teks cikgu baca ni, dia kata cahaya tu diguna secara tak langsung indirectly dia akan menyebabkan pemecahan kepada molekul air ni. Ha jadi pemecahan molekul air akan hasilkan dua molekul ion hidrogen, setengah oksigen, dua elektron. Okey, ha dua elektron. Jadi all elektron ni akan tersimpan dekat klorofil uh, pigment. Dia akan tersimpan di klorofil pigment. Ada nama dia ya, klorofil pigment ni. Ha cikgu tak nak terangkan perkamulah nanti kamu lagi pening. Jadi dia akan disimpan di situ dia tak akan buat apa-apa dia tak akan pergi mana-mana. Sebab apa? Sebab dia dalam bukan dalam keadaan yang teruja. Okey, dia bukan dalam keadaan yang teruja. Kemudian cahaya matahari juga dia akan diserap, akan berlaku penyerapan cahaya matahari di pigmen klorofil di dalam sistem ni. Di dalam sistem ni. Jadi bila ada pengujaan apabila pigmen klorofil ni teruja Pigment klorofil dalam ni pun teruja juga sebab dia bersambung antara satu sama lain. Kemudian dia pergi kepada yang tengah ni. Dia teruja pada aras yang tinggi. Yang ni ada sebut dalam buku teks tu. Tenaga cahaya akan menghujurkan elektron dalam pigment uh, klorofil. Jadi elektron yang ada dekat pigment klorofil ni akan teruja pada aras yang tinggi. Okay, dia naik lah. Dia naik. Dia naik pada aras yang tinggi. Kemudian dia terbebas daripada sistem ni. Bila terbebas daripada sistem ni Dia akan lalu Siri pengangkut elektron Dia akan lalu siri pengangkut elektron Apabila elektron ni Dia lalu dekat siri pengangkut elektron Dia akan bebaskan ATP Okey dia akan bebaskan ATP Tadi kan Dia ada ATP yang ter terbebas Masuk ke stroma ni Hasil daripada siri pengangkut elektron ni lah Siri Pengangkut Elektron Okey, dia akan bebaskan ATP. Kemudian elektron ni akan masuk ke sistem yang seterusnya. Cikgu tak nak sebut sistem 1, sistem 2 ya. Sebab nanti akan salah. Okey, kamu akan pening kepala jangan guna sistem 1, sistem 2. Sistem yang seterusnya. Di tilakoid. Okey, dia akan masuk elektron akan masuk ke klorofil ni. Okey, kemudian akan menggunakan cahaya juga. Cahaya, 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 cahaya akan mengujarkan elektron ni pada aras yang tinggi dan dia akan lalu pada siri pengangkut elektron yang seterusnya. Dan siri pengangkut elektron yang seterusnya ni akan menyebabkan NADP ini bergabung dengan hidrogen ion. Mana datang hidrogen ion ni? Datang daripada fotolisis air ni. Fotolisis air tadi, hidrogen ni. Kemudian dia akan jadi NADPH. Jadi NADPH ni adalah hasil daripada proses tindak balas cahaya. Okey, tindak balas cahaya. cikgu ulang sekali lagi lah. Ini nak cuba selarikan dengan maklumat yang ada dekat muka surat 44 ni ya. Ha, walaupun tak ada gambar rajah ni dalam muka surat 44, tapi cikgu nak nak tunjuk dekat kamu apa sebenarnya yang berlaku di Tilakot ni. Apa yang sebenarnya berlaku di Tilakot. Yang pertama, ada penggunaan cahaya. Sebab ini ada tindak balas cahaya. Penggunaan cahaya. Jadi cahaya akan digunakan secara tak langsung indirectly untuk fotolisis. Okay, untuk fotolisis air. Air itu akan dipecahkan menjadi dua molekul hidrogen ion dan setengah oksigen. Dan dia juga akan hasilkan elektron ni. Kemudian elektron ni akan masuk ke dalam sistem ni. Dan cahaya ni, cahaya ni akan diserap oleh pigment-pigment ni. Dia akan transfer lah, dia akan bergerak-gerak, dia masuk ke dalam uh, sistem ni, dia akan mengujurkan elektron ni pada aras yang tinggi. Dia akan ujarkan aras elektron pada aras yang tinggi, menyebabkan elektron ni akan masuk ke dalam siri pengangkut elektron. Dia akan masuk ke dalam siri pengangkut elektron. Jadi, bila dia lalu, elektron ni dia lalu dekat siri pengangkut elektron, dia akan hasilkan ATP. Jadi, ATP ni akan masuk ke dalam tindak balas gelap dia akan digunakan dalam tindak balas gelap. Kemudian elektron ni akan masuk kepada sistem yang seterusnya. Ada cahaya nanti akan bergerak-gerak bergerak di pigmen-pigmen tu mengujakan elektron. Pada sistem yang seterusnya ni, elektron tu akan masuk ke dalam siri pengangkut elektron yang seterusnya. Dan dia akan tukarkan NADP kepada NADPH. Dia akan gunakan hidrogen ion ni. Asal daripada mana? Asal daripada pemecahan air ni fotolisis ok jadi itu yang berlaku lah sekali lagi cikgu ulang ya hmm, untuk video ni kalau kamu rasa dah faham dah kamu boleh boleh cepatkan lah ok boleh cepatkan ok cahaya sekarang ni digunakan nah, digunakan untuk fotolisis air pemecahan air ni air ni pecah jadi dua molekul hidrogen ion setengah oksigen Kemudian ada juga elektron yang dihasil daripada fotolisis air. Air datang daripada mana? Datang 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 daripada akar lah. Datang daripada akar. Okey? Dia angkut oleh zilam kan? Kemudian disebabkan oleh pemecahan air ini. Buah molekul air setengah oksigen. Kemudian cahaya ni akan berlaku penyerapan dekat pigmen klorofil ni. Dia akan transfer satu sama lain. Kemudian dia pergi kepada yang tengah-tengah ni. Sistem ni. Kemudian elektron tu akan teruja pada aras yang tinggi dalam sistem ni ia akan teruja pada aras yang tinggi menyebabkan elektron ni akan masuk ke dalam siri pengangkut elektron. Dia ada tiga di sini ni. Dia siri pengangkut elektron yang akan hasilkan ATP. ATP ni guna untuk apa? Untuk tindak balas gelap. Dia nak ikat nanti karbon dioksida untuk jadi glukosa. Dia nak ikat karbon dioksida jadi glukosa. Tindak balas gelap dia guna ATP dengan NADPH. Kemudian elektron tadi masuk ke sistem yang seterusnya. Ada cahaya akan digunakan akan mengujakan elektron tadi pada aras yang tinggi, elektron tadi akan masuk ke siri pengangkut elektron. Dan siri pengangkut elektron, elektron tu akan lalu akan menyebabkan NADP ini akan bergabung dengan hidrogen ion, dia jadi NADPH. NADPH ni untuk apa? Untuk tindak balas gelap ni kitaran dalam tindak balas gelap ni untuk dia gunakan karbon dioksida tukar jadi glukosa okey jadi itu yang berlaku lah itu yang berlaku sekarang ni kita lihat kepada uh, persamaan sedikit lah untuk tindak balas cahaya dan tindak balas gelap tindak persamaan kimia dia jadi untuk tindak balas cahaya ini tak ada dalam buku teks ya ini tambahan sajalah untuk yang tindak balas cahaya ni dia akan guna dia akan guna 12 molekul air kemudian dia akan guna 12 NADP 18 ADP dan ini semua akan menjadi uh, oksigen jadi ada pecahan tadi kan fotolisis uh, tadi akan pecahkan apa ni 12 molekul air ni Kemudian dia akan hasilkan oksigen dari sini. Okey, oksigen 6 molekul oksigen, 12 NADPH, 18 ATP. Ni 18 ATP, eh sorry, 12, 18 ATP, 12 NADPH. Yang ini akan masuk ke dalam tindak balas gelap. Jadi dia akan masuk ke dalam tindak balas gelap dan tindak balas gelap akan gunakan 6 karbon dioksida dan akan hasilkan satu molekul glukosa dan dia akan balik semula lah 12 NADP 18 ADP dan 18 fosfat ni dan dia akan hasilkan 6 molekul air 6 molekul air jadi kalau kita tu, tulis secara uh, keseluruhan ya jadi macam mana dia punya persamaan ya jadi kita ada 12 molekul air kemudian dia akan guna 6 karbon dioksida untuk kita dapatkan sama dengan yang dalam buku teks ni Okey. kemudian dia akan gunakan klorofil cahaya lah akan hasilkan glukosa di sini C6H12O6 tambah dengan 6 molekul air Okey. jadi 6 molekul air sama ke tak? sama lah ha, ada 6 oksigen, mana 6 oksigen Okey. ha, ni 6 oksigen tambah 6 oksigen. Jadi itu adalah tindak balas cahaya dan tindak balas gelap. Yang tindak balas cahaya ni berlaku di tilakoid, tindak balas gelap ni berlaku di uh, stroma. Okey, tindak balas stroma, tindak balas gelap berlaku di stroma. Jadi ini secara keseluruhannya. Kemudian kita pergi kepada titik pampasan. Jadi titik pampasan ni apa? Ingat untuk tumbuhan juga, tumbuhan mengalami proses respirasi. Tumbuhan mengalami proses respirasi. Kamu jangan ingat tumbuhan tak guna oksigen. Dia guna oksigen untuk dia hasilkan ATP. Jadi dia guna oksigen. Jadi nak tak nak dia akan mengalami proses respirasi juga. Dan tumbuhan juga dia menjalankan proses fotosintesis. Jadi kalau kamu tengok dekat sini, tengok dekat sini dia akan ambil karbon dioksida kurang. Dia akan ambil karbon dioksida bertambah. Kalau dia ambil karbon dioksida ni berkurang maksudnya dia akan tinggi kadar respirasi dia. Sebab tu dia akan rugi bersih glukosa. Glukosa akan rugilah sebab apa? Glukosa ni digunakan dalam respirasi. Respirasi ni akan tinggi berbanding dengan fotosintesis. Jadi ini ada pengambilan karbon dioksida yang kurang. Kalau pengambilan karbon dioksida ni tinggi Maksudnya fotosintesis akan lebih tinggi berbanding dengan respirasi Dia akan ada lebihan glukosa Dia akan ada lebihan glukosa Dan di tengah-tengah di antara okay, Dia balance antara respirasi dengan fotosintesis uh, Fotosintesis sama dengan respirasi Kita panggil dia sebagai titik pampasan okay, kadar respirasi, kadar fotosintesis sama, kita panggil dia sebagai titik pampasan. Kita panggil dia sebagai titik pampasan. Ni cikgu ulang balik sekali lagi ya. Ni untang kemakmatan kematan cahaya. Sebab apa? Uh, fotosintesis akan, yang merah ni fotosintesis, yang biru ni adalah respirasi. Yang respirasi dia standard lah. Berapa keperluan dia semasa, dia akan saya guna banyak tu saja. Okay, tambah-tambah pokok mana dia nak bergerak Macam manusia Dia duduk statik je pada satu tempat yang sama Jadi sebab tu dia constant Dia pada tahap yang sama Fotosintesis dia akan berubah Ikut kepada keadaan uh, cahaya Keadaan suhu Keadaan karbon dioksida Jadi keamatan cahaya di sini semakin tinggi Semakin tinggilah fotosintesis jadi kita ada respirasi di sini, kita ada fotosintesis di sini. Waktu dia rendah keamatan cahaya, dia akan ambil kurang karbon dioksida. Sebab apa? Fotosintesis akan kurang. Pada waktu tu, respirasi akan lebih tinggi. Jadi waktu tu, dia akan rugi bersih glukosa. Glukosa tak dihasilkan tapi dia guna dalam proses respirasi. Sebab tu, respirasi proses dia lagi tinggi dia punya kadar berbanding dengan fotosintesis. Tapi bila dah sampai satu tahap lebih daripada titik pampasan ni, lebih daripada titik pampasan, maksud titik pampasan ni adalah sama. Proses fotosintesis sama dengan proses respirasi. Dia lebih. Jadi bila dia lebih, fotosintesis ni lebih. Bila fotosintesis ni lebih berbanding dengan respirasi, dia akan hasilkan lebih banyak glukosa. Okay? Jadi hopefully kamu boleh faham lah Sebab apa? Sebab yang ini ada dalam buku teks kamu Muka surat apa, Tak tahu kamu carilah nanti ya Ada dalam buku teks kamu Untuk titik pampasan ni Hopefully kamu faham Cikgu harap kamu faham lah Jadi secara keseluruhan Cikgu dah habiskan Bab yang kedua ni Struktur dan fungsi daun Struktur dan fungsi daun